Oke. Wangi sih mana? 25. Kau udah entah aja dok. Pak bagus terkenal ya untuk di Hong Kong. Tak boleh isi lodongan di mau nanti bala nak ke ni. Sama tadi no. Jumbo, bakso jumbo. Son guys, dai bau. Sekem sai. Parak bu? Parak pol. Parak pol. Tai pau, tai pau. Tai cak.